Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo puan-puan, tuan-tuan dimanapun kalian berada, saya harap dalam keadaan sehat walafiat dalam Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Teman-teman, pada kesempatan kali ini kita akan berkongsikan sebuah pembahasan yang sangat mengejutkan kita semua, yaitu mengenai tahun 2024, sebuah ramalan yang sangat ramai sekali. Apa yang akan terjadi di tahun 2024 terhadap negara kita, Malaysia dan Indonesia, teman-teman. Nah, ulama-ulama kita sudah ramai sekali yang membuat sebuah prediksi yang akan terjadi di tahun 2024 ini ya, teman-teman. Salah satunya Ustadz Abdullah Al-Amin, Ustadz Wadi Anwar, dan ulama-ulama lainnya yang mengatakan sesuatu yang sangat mengejutkan yang akan terjadi di tahun 2024 ini, teman-teman. Namun hal tersebut apakah betul-betul berlaku atau hal tersebut belum terjadi? Nah, biar kita itu tak penasaran, jom tengok videonya. Islam dihapuskan pada 1924. Cukup 100 tahun pada tahun depan. Tahun depan 2024, 100 tahun Khalifah Tombang. Sebab itu banyak ulama kata kebangkitan berlaku. Sebab dalam tersebut setiap 100 tahun kan kebangkitan itu berlaku. Dan satu dunia mereka kebangkitan berlaku. Apa yang berlaku di Gaza, spark ataupun percikan api untuk api yang lebih besar. Kalau perkiraan Masihinya tahun depan 2024 genap 100 tahun, yang Nabi kata akan lahirnya mujaddid akhir zaman. Kita tak berubah lagi. Kita duk macam ni juga. Kita duk clay juga. Kita duk buka aib orang juga. Kita duk sangka buruk juga. Kita duduk perkara yang sama, dan kita tidak boleh berubah menjadi hamba yang lebih baik pada sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan, masa ni sa'at. Pasal apa masa ni sa'at, tuan-tuan? Sebab kita duduk pada akhir zaman. Nabi kata hampir saja kiamat. Nabi kata setahun kita akan rasa macam sebulan. Sebulan Nabi kata macam seminggu. Seminggu Nabi kata macam sehari. Sehari Nabi kata macam percikan api. Saat kiamat ini telah hampir. Nabi kata 2024 akan berlaku pilihan raya di Indonesia. Dijangka gerakan Islam di Indonesia akan menguasai politik Indonesia dalam pilihan raya 2024. 2024, tuan-tuan, genap 100 tahun Islam tumbang. Islam tumbang di Turki 1924. Mei 2024 genap setahun Islam tumbang. Nabi janji setiap 100 tahun Allah akan hantar seorang mujaddid. Mungkin mujaddid akhir zaman mai daripada belah Nusantara, kemungkinan besar. InsyaAllah, tuan-tuan yang dirahmati. Kalau benda ni benar-benar berlaku, kalau kita tak bangkit dengan kebangkitan ini, kita rasa rugi amat sangat. Nak jadi tentera Mahdi, Imam Mahdi tak ambil tentera dia, tuan-tuan, orang yang tak main masjid. Tenteranya diambil daripada orang yang main berjemaah di masjid, sembahyang 5 waktu tak tinggal, kuliah dia tak tinggal, rumah tangga dia atur dengan Islam, dan dia menyertai gerakan Islam. Orang ni akan dipilih sebagai tentera Imam Mahdi. Kemungkinan, tuan-tuan, kebangkitan Islam ni, Nabi kata Imam Mahdi akan dibantu oleh Bani Tamim, pemuda Bani Tamim. Banyak orang tanya Bani Tamim. Bani Tamim tu apa? Tamim. Ta tu tanah,
Mim tu Melayu. Pemuda-pemuda yang bangkit daripada tanah Melayu. Bersebut tanah Melayu di kepulauan. Inilah kepulauan Melayu yang ada di tanah ayah kita, termasuk Indonesia dan sebagainya. Itu kata para ulama. Mungkin itu nak berlaku, Allah Allah. Jadi kalau benda ni benar-benar berlaku, jangan lepaskan peluang tuan-tuan. Marilah kita menjadi pejuang-pejuang kepada agama Allah Subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah mudah-mudahan Allah Ta'ala beri kepada kita kekuatan untuk menyertai perjuangan untuk mendaulatkan agama Allah di muka bumi Allah Subhanahu wa ta'ala, insyaAllah. Jadi setiap 100 tahun Allah SWT akan hantar seorang yang disebut dalam satu hadis yang sahih sebagai mujaddid. Tahun ni tuan-tuan 1442. 1400 tahun lebih dah umat Islam ni. Jadi Nabi wafat tahun 11 Hijrah. Tahun 11 Hijrah. Malam ni 1400 lebih dah. Tu nak bayang kita dengan Rasulullah punya jarak. Lepas Nabi wafat, siapa dia nak terang Islam kat kita? Cara ibadat. Allah SWT cipta manusia supaya beribadat. Waktu Nabi ada, Nabi lah terang. Terang kat sahabat, sahabat terang dekat umat Islam yang lain. Lepas Nabi tak ada, Nabi kata setiap 100 tahun Allah Ta'ala akan hantar seorang. Gelaran dia mujaddid, pembaharu. Dia bukan buat main agama baru, tapi mujaddid ni dia set up balik urusan-urusan agama ni bagi jadi lebih kemas. Yang mana yang longgar dia bagi jadi elok balik. Ini mujaddid. Tiap-tiap 100 tahun. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, lah dah berapa dah 100 tahun tu berapa dah? Ni nak bagi tak dengar saja kan, pekat-pekat fikir. Kalau dah 1400 tahun, maksudnya dah ada 14 mujaddid. Sudah ada 14 mujaddid. Mujaddid ni hadis tau. Dia bukan pendapat ulama, bukan ulama yang punya pendapat kita cadangkan ada mujaddid setiap 100 tahun, bukan. Setiap 100 tahun ada mujaddid tu mai daripada Nabi SAW. Perkataan Nabi. Siapa yang tu Nabi tak sebut. Sebab Nabi pun wafat 1400 tahun yang dulu, maka Nabi tak sebut siapa. Cumanya ulama-ulama yang hidup ni daripada dulu 1400 tahun yang lalu, mereka akan sebut. Maka ramai ulama sebut bahawa mujaddid yang pertama orangnya alim, orangnya saleh, dan orangnya pemimpin yang tertinggi negara Islam ketika itu. Nombor 1, presiden umat Islam ketika itu. Dia juga alim dan dia juga saleh, iaitu Umar bin Abdul Aziz. Itulah mujaddid pertama yang disebutkan oleh ramai para ulama Islam. Ulama hampir sepakat bila sebut siapa mujaddid pertama, adalah sebut nama lain, ada nama ulama ni ada, tapi
Yang paling ramai macam tu. Daripada 100 orang, yang ni dia ni yang paling ramai sekali. Nama beliau Sayyiduna Umar bin Abdul Aziz, turunan ataupun anak cucu cicit Sayyidina Umar Al-Khattab. Yang tu, subhanallah. Tak payah ceritalah, dia cerita lain. Malam ni cerita orang lain. Kemudian siapa mau jadi kedua? Saya nak sebut dekat dua ya. Malam ni sebut semua sejam sampai 14 kan. Ada dalam hafazan ada kan. Kemudian tuan-tuan sekalian, mujadid kedua yang disebut oleh ramai ulama antaranya ialah Imam Ahmad ibn Hanbal, pengasas mazhab Hambali, orang besar tu kan. Dan dia mencapai tahap tertinggi dalam bidang hadis kan, Amirul Mukminin, macam itulah tahap tertinggi. Dia berkata, dia dan ramai lagi yang lain berkata bahawa mujadid kedua adalah tok guru dia, iaitulah Imam Muhammad ibn Idris, kita panggil Imam Syafi'i. Dialah mujadid yang kedua. Hebat. Mujadid yang kedua. Jadi Imam Syafi'i ini keturunan ahli keluarga Rasulullah. Dia punya, Imam Syafi'i punya tok nenek bertemu dengan tok nenek Nabi. Dia kalau keluarga yang sama akak dengan Rasulullah, maka dia akan dipanggil sebagai Quraisy, sebab Nabi Quraisy. Orang yang macam Sayyidina Umar Quraisy juga. Quraisy, macam tu. Jadi Imam Syafi'i ni Quraisy, sebab dia punya Tok Wan dia naik ke atas sekali bertemu dengan Tok Wan Nabi atas tu. Yang di atas sana sekali bertemu dengan Tok Wan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang paling atas. Saya baca tuan-tuan. Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay. Imam Syafi'i dia hidup belakang sikit, panjanglah sikit. Muhammad, nama Imam Syafi'i Muhammad bin Idris, ayah dia Idris. Saya keluar orang tanya ayah Imam Syafi'i nama apa? Syafi'i ya. Hak tu gelaran dia. Kan? Muhammad bin Idris bin Abbas bin Uthman bin Sa'ib bin Syafi' bin Sa'ib bin Ubaid bin Abdi Yazid bin Hashim bin Muttalib bin Abdi Manaf bin Qusay. Bin Abdi Manaf bin Qusay, tang tu sama. Maka Imam Syafi'i ini Quraisy. Faham? Banyak orang dapat tu, tuan-tuan. Seterusnya, nombor 4. Kelahiran dan kemasyhuran beliau, keilmuan beliau yang luas telah pun disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 140 tahun sebelum kelahiran dia. Imam Syafi'i ni. Subhanallah. Ada hadis yang banyak sanad, hadis tu banyak sanad sebut tentang seorang alim Quraisy. Banyak sanad. Semua sanad ni lemah. Macam mana pula? Tu tak sebut apa? Kan?
Ada banyak sanad yang menyebut tentang seorang ulama Quraisy yang ilmunya akan memenuhi segenap muka bumi. Alimu Quraisy, Nabi sebut, yamla'u tibaqal ardi ilma. Satu orang alim dari kalangan Quraisy yang ilmunya akan memenuhi segenap sudut bumi. Nah, Ustadz Wadi Anwar di sini teman-teman memberikan sebuah penjelasan yang sangat mendetail daripada ulama-ulama sebelumnya teman-teman. Artinya Ustadz Wadi Anwar memberikan sebuah penguatan terhadap apa yang disampaikan oleh Ustadz Abdullah Al-Amin, Ustadz yang lainnya ini teman-teman, bahwasanya yang akan terjadi di tahun 2024 ini adalah memang betul-betul apa yang sudah dikatakan oleh Nabi Muhammad SAW. Dan ini yang menjadi kita penasaran, siapa yang akan muncul daripada tahun 2024 atau ulama-ulama pembaharu mujaddid ini teman-teman. Nah, namun kita itu tidak perlu khawatir, tidak perlu saling bertengkar, tidak perlu saling bergaduh siapa yang akan muncul, apakah dari negara Malaysia atau daripada Indonesia teman-teman. Artinya yang terpenting itu adalah Malaysia, Indonesia memiliki sebuah kekuatan yang padu, yaitu Islam bersatu dan menjadi sebuah percontohan di negara-negara lainnya teman-teman. Nah, semoga video pada kesempatan kali ini bisa bermanfaat untuk kita semua. Sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.